Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bil alamin nabi nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allah ftahna babal khairat, Allah ftahna babal ilm wa babal jannah. Allah faqihna fid din wa alim ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa alim ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa alim ta'wil. Rabbana zidna ilma ya arhamar rahimin. Alhamdulillah kita teruskan lagi batanglah kitab Al-Kabair ini. InsyaAllah kalau jumlah seluruhnya sampai 70 Al-Kabair yang tercatat dalam kitab ini. Cuma saya tidak ambil keseluruhannya insyaAllah. Mungkin apabila kita cuba kitab yang baru lah. Tajuk lain pula. Kalau tuan-tuan perhatikan, sebenarnya sebelum kitab ni kita dah khatam sebuah kitab yang namanya Ta'lim Az-Zanuji. Kita khatam pembacaan yang tidak sesempurnanya, namun bolehlah sebagai rujukan bagi orang-orang permulaan. Jadi untuk mendalaminya, carilah guru-guru yang mahir, guru-guru yang mendalami pengajian-pengajian bersanad sebagainya. Dan sebelum itu telah pun membaca kitab Fiqh Awlawiyat, namun tidak semua, kita ambil hanya sekadar 15 siri daripada beberapa tajuk sahaja. Namun saya fikir cukup untuk memahami konsep umum bahawa fiqh ini bukan hanya fiqhul salat, fiqhul wudu, fiqhul janabah atau fiqhul haid dan nifas sebagainya. Fiqh luas di antaranya fiqh Awlawiyat. Dan dalam kitab ini 70 Al-Kabair, namun seperti biasa saya tak akan ambil keseluruhannya, sekadar untuk mengingatkan pada diri sendiri dan pada pendengar, pada kawan semua bahawa kita dah sentiasa menjaga diri pada perkara yang Allah larang ini, khususnya Al-Kabair. Jelaskan awal lagi bahawa dosa ini bagi dua, dosa yang berupa Shaghair dan Kabair. Dosa kecil terhapus dengan ibadah-ibadah khusus, ibadah umum sebagainya. Dan Al-Kabair ini tidak terhapus, tidak tergugur melainkan dengan taubatan nasuha. Menjelaskan juga ada dosa bagi dua, dosa dengan makhluk dan khalik. Dengan makhluk amat sukar untuk diselesaikan, untuk sebagainya, kerana perlu menjumpa makhluk itu sendiri. Kalau manusialah, haiwan lah minta dimaafkan, agak sukar, maka menjauhi daripada berdosa dengan makhluk ini. Dosa khalik Allah Ta'ala ya jauhi, namun adalah lebih mudah untuk memohon Allah Ta'ala pengampunan, kerana bila-bila boleh, bagaimana boleh, dan Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat, Allah mengetahui segalanya. Namun jauhi bersyirik, yang kita sebut awal lagi itu, wal'iyazbillah. Untuk hari ini saya akan pilih tajuk daripada Al-Kabair yang sekejap, yang berkaitan dengan kabair, yang berkaitan makan benda haram, akal haram. Dan ini agak umum. Sebelum kita dah bincang haram itu masuklah riswah, riba, maka harta anak yatim dan sebagainya. Tapi yang agak lebih umum, itu akal haram daripada kitab ni muka surat 128 Al-Kabir As-Saminah Al-Ashrun, itu dosa besar yang ke-28 mengikut sunan kitab ini. Dan sebenarnya tuan-tuan tak ketahui juga, saya tidak ikut sukatan, ikut turutan kitab ini, tapi ikut mana yang kita sesuai. Untuk hari ini kita pilih dosa besar yang ke-28, akul haram, makan benda haram. Nampaknya dimulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala pada surah Al-Baqarah 88, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila hukam. Kamu janganlah kamu makan harta antara kamu dengan batil, dan janganlah kamu menyuap dengan harta itu pada hakim. Ini berkaitan juga dengan rasuah. Namun yang penting adalah al-batil. Dia ada dua, al-haq wal-batil. Yang kita punya, yang kedua halal dan haram. Hak dan batil, halal haram jelas. Quran itu sendiri pun membezakan, furqan.
Quran itu nama Quran, Furqan pembeza. Quran datang untuk membezakan mana hak, mana batil, mana halal, mana haram, mana khaba'is, mana taib, mana yang baik dan sebagainya. Mana cantik, mana tidak cantik, mana Allah suka, mana tak suka. Jadi makanan atau minum apa saja jauh daripada yang batil, yang haram. Ambil yang hak dan ataupun yang halal. Hadis menjelaskan al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umum mustabihat. Haram jelas sangat. Makanan haram itu jelas. Minuman yang haram pun jelas. Pakaian haram jelas. Pendapatan haram jelas. Yang halal juga jelas. Tapi antara duanya, antara jelas dan tidak jelas itu namanya mustabihat, mana syubhat. Sebab Muslim yang menjaga akhlak, yang menjaga sakhsia, menjaga kualiti dirinya, maka jauh daripada benda-benda syubhat. Apa yang haram. Jadi ayat Al-Baqarah 88 asas pada perbincangan ini. Dan ayat lain berkaitan Asy-Syura ayat 8 misalnya waz-zalimuna ma lahum min wali wala nasir. Orang yang zalim tidak akan ada mereka pelindung, tidak ada pelindung bagi mereka. Wali kita, pelindung kita menjaga Allah, tidak yang lain. Siapa yang merasakan dia ada pelindung selain Allah Taala, mana manusia atau jin atau siapa saja, maka dia melakukan satu yang besar dosanya. Buat syirik. Beliau Allah pembimbing kita, Allah pelindung kita. Pada Allah kita bertawakal. Itu kita kena yakin dan pegang sesungguhnya dan sampaikan pada kawan kita. Islam sangat mengutamakan makanan haram ini, makanan halal haram ini supaya jangan sampai mengambil atau ambil orang punya. Hatta yang kita punya pun kena pastikan halal haramnya itu. Kalau haram, waliyazbillah, jauhkan. Kalau yang halal kita dekati. Quran menyebut surah Baqarah 168 misalnya, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai manusia umum bukan saja muslim, bukan juga mukmin. Ya, pastinya orang mukmin muslim. Ayat ini turun di Madinah, Makkah. Ayat mulakan ya ayuhan nas, maknanya ayat di Makkah. Ayyuhallazina amanu badannya di Madinah. Namun ada juga yang al-ladzina amanu turun di Mekah, itu ba'da hijrah, setelah hijrah. Baik ayat ni surah Baqarah 8 menyatakan wahai manusia keseluruhannya, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Malah pada saya nak menyebutkan secara umum orang kafir, orang bukan Islam pun tentunya orang yang suci hatinya, bersih hatinya, yang jaga kebersihan, dia akan makan yang halal. Dan yang baik-baik, yang berkualiti. Saya masih ingat kalau orang bukan Islam, khususnya orang Cina, orang Siam, orang Buddha, duduk kampung Melayu, dia tak makan benda-benda yang bukan pada orang boleh makan. Ni dulu-dululah, atau di kampung-kampung. Kampung saya sendiri misalnya, orang tak ramai orang Cina. Dia nak makan, dia sembelih, dia buat mahtuk imam sembelih. Sebab dia biasa makan yang dimakan orang Melayu. Baik, alhamdulillah. Maka sebab itu Quran menyebut umum. Tapi bila khusus Islam, jangan makan yang haram, jangan makan tidak baik. Yang najis juga, ataupun yang merupakan yang lebih-lebih lagi yang tidak berkualiti. Jadi ayat ini menyatakan kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, makanlah demi yang baik. Wala tattabi'u khutuwat syaitan, wala tattabi'u khutuwat syaitan. Jangan ikuti khutuwat langkah-langkah syaitan. Syaitan sentiasa mengajak kepada manusia supaya yang sebaliknya. Innahu lakum aduwwun mubin. Kerana syaitan jelas sah bahawa adu mubin, musuh yang amat nyata. Di mana musuhnya? Bila seorang makan haram, maka benda syubhat, hatinya kotor, hatinya berkarat, hatinya bertagar, hatinya tidak sudah menerima yang baik-baik kerana dah kotor. Maka sebaiknya Islam sangat menekankan soal hal thayyiban ini. Dia kategori sebagai dosa besar, ada banyak kaitannya. Bila makan benda haram, benda syubhat, ibadah dia tidak sempurna. Ibadah tidak khusyuk. Maka sebab itu kaitan jelas pada al-kabair. Di ayat lain, ya allazina amanu kulu minat tayyibati ma razaqnakum washkurulillah in kuntum iyyahu ta'budun.
Surah Al-Baqarah lagi 172. Ya ayyuhallazina amanu, mana yang tadi yang ya nas, manusia ini khusus iman. Kalau ya ayyuhallazina amanu dia mulakan mimma fil ardi halan thayyiban. Untuk manusia muslim pula kulu min thayyibat ma razaqnakum. Dia tidak mula dengan halal thayyiban lagi. Khusus terus pada at-thayyibat yang baik-baik. Tentu maksudnya halal. Ma razaqnakum, dan apa yang Allah rezekikan kita. Kita ingin rezeki kita. Rezeki jangan halal, bukan rezeki kita merompak, kita mencuri, kita menyamun, kita menipu, kita berkhianat, kita menzalimi. Ya Allah rezeki bentuk yang halal. Washkuru lillah, syukur ta'ala. Dapat rezeki, alhamdulillah. Ada orang rezeki yang banyak, makanan banyak, bukan harta banyak, tak boleh makan sebab sakit. Tidak rezeki untuknya. Ada orang yang sihat, bugar, tidak ada duit, tidak ada ruang untuk beli makanan. Yang kita yang Allah berikan rezeki yang bentuk kesihatan, bentuk harta benda ni, malah washkurillah in kuntum iyya ta'budun, jika benar-benar kita ni menyembah Allah Taala. Dan bagi kawan yang sakit tidak makan juga, redalah, kerana itu ujian Allah Taala. Pilih kita, pilih hamba itu untuk diuji, dan segala mana dia menerima hak Allah Taala, itulah dia seorang mukmin yang baik insya-Allah Taala. Kita nak inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kita bersyukur kepada Allah. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lasyadid. Syukur. Allah tambah lagi insya-Allah. Jika kita kufur, azab Allah menanti. Surah lain, surah Maidah ayat 88 misalnya, wa kulu mimma razaqakumullah halalan thayyiban. Wa kulu mimma razaqakumullah halalan thayyiban. Dan makanlah apa Allah rezekikan kamu, halalan thayyiban. Jelaskan lagi daripada mula pada ayat tadi kita pasal halalan thayyiban, kemudian min thayyibat, kemudian halalan thayyiban lagi. Dan ayat ini kemudian wattaqullah allazi antum bi mu'minun. Ini Al-Maidah 88 ini diikuti dengan bertakwa kepada Allah Taala yang kamu beriman dengannya. Kalau betul beriman, jangan makan yang haram, jangan makan yang khaba'is, yang kotor. Yang makan benda yang tidak haram, diharamkan. Yang makan yang najis, itu jelas. Yalah, jelas. Kalau sekiranya diandainya terpaksa, misalnya tersesat sebuah negara tidak makanan, yang kalau hanya makan haram, maka di sana ada hukum lainnya itu, dia boleh makan. Tetapi keperluan untuk hidup. Bukan terpaksa makan sebab lapar, tidak. Terpaksa makan, kalau tak makan mati. Itu ad-darurat bil mahzurat, ad-darurat bil mahzurat harus. Tapi tuqaddaru biqadariha. Maknanya dia boleh makan, kita terdesak, tapi tuqaddaru biqadariha. Jangan buat balik, jangan lebih-lebih. Dulu ni contoh lautan, tidak ada makanan, hanya jumpa babi, anak babi sebagainya. Boleh makan, tapi tuqaddaru biqadariha. Kalau alam kita sekarang masuk sebuah negara tidak ada makanan lagi, hanya semuanya yang halal, semua najis sebagainya yang haram. Maka kita darurat, jika tidak makan mati maka boleh, tapi tuqaddaru biqadariha. Saya ulangi, bukan terpaksa makan sebab lapar. Terpaksa lapar ni sebab kalau tak makan bukan saja lapar, tapi boleh menyebabkan kematian. Maka hifzul nafs itu diutamakan. Tapi ingat, saya ulangi, tuqaddaru biqadariha. Bukan makan minum, termasuk pakaian, termasuk penglibatan, termasuk perjawatan, termasuk apa-apa pun, maka tuqaddaru biqadariha. Dan ayat lain lagi berkaitan dengan Al-A'raf ayat 1. Al-A'raf ayat 1, ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Ini jelas lagi, innahu la yuhibbul musrifin. Dia masih berkisah pada makan halal. Allah mengingatkan tentang anak Bani Adam, kita semua yang tadi An-Nas, kemudian Amanu, kemudian ya Bani Adam. Kita semua Bani Adam. Khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Khudhu, khudh, ambillah. Zinatakum, pakaian kamu, perhiasan kamu, 'inda kulli masjid, tiap masjid. Dan ditafsirkan sebagai tiap-tiap nak solat. Wa kulu washrabu wa la tusrifu, makanlah dan minumlah yang melampau. Makanlah yang halal, makanlah yang tayyiban. Sini makanlah tapi wala tusrifu. Maknanya benda tu halal tapi melampau. Apa yang haram? Benda tu baik, yang bagus, berkualiti, tapi yang melampau. Allah tidak suka musrifin. Orang musrifin ini adalah akhwan syaitan. Maka jangan sekali terlibat dengan
israf ini yang melampau. Ya, makan duit dia sendiri yang halal, yang berkualitas, yang berkualiti, yang baik, tapi melampau. Bagaimana melampau? Sepatutnya dia hanya satu pinggan, contoh saya, pinggan mungkin dia makan berlebih-lebihan. Sepatutnya 2 kali dia makan berlebih-lebihan. Sepatutnya belanja kualiti sekian, dia lebih-lebih lagi. Yang lebih yang saya nak sebut sini lebih-lebih lagi bila dia makan, dia minum, dia melampau, dia tunjuk-tunjuk pada orang-orang miskin. Itu dosa yang lain pula. Menunjuk orang miskin, dia tak bagi makan. Orang miskin kecil hati. Orang miskin sebagainya. Maka sebab itu jangan. Maka sebab itu salah ulama-ulama yang warak tidak makan di hotel-hotel besar, hotel mewah. Bukan hukum haram makan di hotel, tapi dia takut kalau orang miskin melihat dia makan yang mewah, jadi orang miskin kecil hati. Orang miskin kata, di mana hak dia? Di mana hak dia? Dia tak dapat apa-apa. Maka sebab itu elak daripada benda syubhat begitu. Saya ulangi, bukan haram makan di hotel, bukan haram makan benda sedap-sedap, bukan haram idun ini, tapi jangan sampai orang miskin terasa dia teraniaya. Ini orang kaya, orang banyak duit, makan hebat, makan sedap, makan tempat mewah, tapi kami makan apa? Itu kami kira soal sufiah gitu, orang sufi. Yang lain banyak lagi ayat berkaitan dengan ini, contohnya dia satu hadis Nabi SAW yang At-Tarbani tulis hadil ayat inda Rasulullah SAW, itu ya nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiban. Ketika mereka mendengar Nabi membaca ayat ya ayuhan nas yang kita baca tadi, kulu mimma fil ardi halalan thayyiban, makanlah hasil milik dengan hal yang taban. Faqama Sa'ad bin Waqqas radhiyallahu anhu. Ketika itu sebenarnya baca ayat, Sa'ad bangun. Bukan ya Rasulullah, Allah li ayyaj'alni mustajab da'wah. Ya Rasulullah, doakan untuk aku. Mohon untuk aku supaya doa aku diterima Allah Taala. Berkata Nabi SAW, ya Sa'ad, atib mat'amak takun mustajab da'wah. Waladhi nafsi biyadi Muhammad SAW, innal abda bilaqman al-haram fi jawfi fala yuqbal minhu amal 40 yawman. Wa yuma abdun nabata lahm min sahtin wal riba fannar awla bih. Begitulah atau kama qala. Ketika Nabi membaca ayat makan yang halal dan yang thayyiban ini, ayat daripada surah Al-Baqarah 98 ini, ya nas kullu man fil ardi halalan thayyiban ini, Sa'ad bangun. Sa'ad bahkan sahabat yang hebat, dia bangun, dia kata ya Rasulullah, doakan, mohon pada Allah Taala supaya aku menjadi orang yang mustajab da'wah, doa aku diterima. Nabi tegas mengatakan, ya Sa'ad, wahai Sa'ad, baikkan makananmu, maknanya yang halal, yang baik-baik dan jangan melampau. Takun mustajab da'wah, dan kamu termasuk orang yang makbulkan doa. Nabi bersumpah, wallazi nafsi Muhammad biyadih, demi jiwa Muhammad tangannya. Sesungguhnya hamba seorang hamba itu bila masuk diri itu satu benda haram, maksudnya dia makan atau benda haram, maka Allah tak terima amalnya 40 yauman. Itu 40 itu 40 hari. Allah tak terima amal 40 hari. Ini bukan soal minum arak atau apa saja makanan yang haram, jika dimakan masuk dalam badannya 40 hari Allah tak terima doa. Wa yuma mana mana darah daging yang tumbuh terjadi makan haram dan makan riba, khususnya niswatin wa riba, khususnya riba, benar aula bi, neraka selayaknya. Kita dah bincang soal riba, di mana semua hasil haram yang kita makan, sama ada kita benda itu haram seperti daging babi atau nampak halal macam ayam tapi tidak sembelih dan sebagainya, maka fannar aulabi. Itu paling yang disebut kull lahmin nabata min haram annar fannar aulabi. Maka sebab itu masalah kabair. Maka benda haram ini apa saja bentuknya, maka dia berkait dengan annar wal jannah, berkaitan dosa dan pahala, berkaitan dengan kemuliaan Allah suka. Maka sebab itu dimasukkan kabair.
Dan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallam ayyuhan nas innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban innallaha ta'ala amara al-mu'minin bima amara bihi al-mursalin faqala ya ayyuhar rasul kulu min tayyibat ma'amalu salihah inni bima ta'malun alim. Ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata Rasulullah SAW bersabda dengan baca Al-Quran, ayyuhan nas, Nabi menyeru manusia, ayyuhan nas, menggunakan kalimah an-nas. Inna Allah tayyibun, Allah itu baik. La yaqbal illa tayyib, Allah tak terima yang baik saja. Daripada makanan atau apa saja, termasuk ibadah kita yang terbaik. La tayyiban. Inna Allah amrul muslimin, sebab Allah Ta'ala memerintah muslimin, mukminin, sebenarnya Allah perintahkan mursalin, nabi-nabi sebelumnya. Faqal ya Rasul, ya Rasul, kulu min tayyibat, makalah yang baik, wa'amal salih, beramal salihlah. Ini ma ta'maluna alim. Aku di sini ni, makan yang baik dan beramal salih. Nanti makan yang baik, yang melampau, yang baik, yang halal sebagainya. Tapi sini untuk nabi-nabi khususnya, tapi juga untuk umum. Perintah Allah Ta'ala ini bukan khusus, walaupun lafaznya khusus tapi untuk umum. Al-ibrah bi'umul lafz la bikhus sabab. Al-ibrah bi'umul lafz la bikhus sabab. Ibarat untuk umum tapi tidak sebab khusus. Maksudnya semua kita. Perintahnya kulu min tayyibat. Maka yang baik. Wa'malu salihah. Maka beramal salihlah. Ini bima ta'mal alim. Aku tahu apa yang kamu buat. Ada kaitannya gini. Kita makan benda haram atau syubhat. Tidak kosong salat. Walaupun pejam mata, walaupun tengok sejadah, walaupun muhasabah berbagai-bagai, bacaan surah agak namanya tidak kosong juga sebab makannya khaba'is, makannya haram, makan israf yang melampau. Jadi dah daging yang kotor. Dan disebut tadi kullu lahmin nabata min haramin fanar aula bih. Dah daging terjadi benda haram maka neraka. Maka selayaknya lah amal tak terima 40 hari. Kalau tiap hari makan 44 hari selama hayat, Allah tak terima amal sebab dalam badannya penuh dengan benda haram. Satu kali terisi yang haram 40 hari dan kalau tiap hari bagaimana? Maka wa'malu salihah. Maknanya kalaulah kita makan sebagainya, amal soleh kita lakukan, moga Allah ampun dosa kita. Sebab tidak sengaja. Ini sengaja. Kalau sengaja yang dah lepas dan berlaku, ikuti dengan amal soleh. Itu. Inni bima ta'mal ali, Allah sangat mengetahui. Wa qal ayyuhallazina amanu kulu min thayyibat ma razaqnakum. Ini yang kita baca Quran juga ayat tadi, min thayyibat. Sebenarnya min thayyibat kita baca kulu min thayyibat ma razaqnakum. Surah Al-Baqarah 72. Allazina thayyibat ma razaqnakum. Ayat ini Nabi bacakan lagi. Summa dzakara rajul yutayyiru safar as'asa aghbara yamuddu ilayhi ila sama ya rab mad'al haram wa mashrab haram wal maswa haram wa dhifla haram fa anna yustajabu lah fasabbi lidzalik wa kama qala riwayat Muslim. Nabi baca ayat ya allazina amanu kulu min thayyibat ma razaqnakum. Yang beriman makan baik-baik Allah rizqkan. Kemudian Nabi menyebut itu kisah seorang lelaki rajul yatir safar, berjalan yang jauh hingga berdebu badannya dan mengangkat tangan ya rab. Maknanya dia seorang cukup syarat untuk berdoa, menerima doa kan musafir sungguh jalan jauh dan berdoa terus ya rab minta apa dia, minta sesuatu, tapi makan haram, minuman yang haram, pakaian yang haram, dan rezeki yang haram. Dalam konteks sekarang ini namanya kenderaan yang haram, rumah, tempat tinggal haram, lebih pendapatan yang haram misalnya. Sepanjang haram bentuk gaji ke allowance ke iklim ke apa saja yang haram, fa anna istajabulah. Ada yang menjawab fa anna istajabillah zalik. Allah bagi nak terima. Awas sangat. Kita bekerja dengan apa saja, apa saja majikan ke kerajaan apa manakah, kita dapat gaji besar tapi tak bekerja, kita dapat gaji kita tidak amanah dan nanti sebagainya, maka Allah tak terima. Inilah Allah Maha mengetahui.
Wallah inni bima ta'maluna alim. Allah tahu. Kau makan banyak pendapatan bagaimana, mendapatkan bagaimana, maka sebab doa tidak makabul kerana berkaitan dengan makan minum yang haram. Mudahan untuk hafaz tu hadis yang saya ulang-ulang. Kullahmin nabata min haramin fannar aula bih. Kullahmin nabata min suhtin fannar aula bih. Pada bagi riwayat. Dan ingat juga satu hadis yang sangat masyhur yang kita ulang-ulangi, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba' an jasadi fi ma ablah, an umri fi ma afnah, an mali fi min ayna iktasab fi ma fi ayu syai'in anfaqahu, wa an ilmihi kaifa amila bih, an amila fihi. Tirmizi. La tazulu, tidak akan berganjak qadam abdin, tapak kaki seorang hamba Allah itu di mana? Yaumul qiyamah nanti pada mahsyar. Hatta yus'al an arba', ditanya empat perkara. Yang an jasadih fi ma ablah, jasadnya bagaimana dia dihabiskan. Jasadnya Allah beri kesihatan yang sempurna sebagainya, bagaimana dia digunakan, manfaatkan. An umri fi ma afnah, umur bagaimana dihabiskan, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, ada banyak umurnya, bagaimana. An mali min aknasabu wa fi ayyi syai'in anfaqah, di hartanya, di mana dapat, di mana digunakan. Ya, dua tanya. Dapat yang halal, guna haram, waliyazbillah. Dapat yang haram, guna yang halal, waliyazbillah. Yang kita nak al-halal pada pendapatannya, penggunaan juga halal. Ana ilmi kaifa amila bih, ilmunya bagaimana diamalkan. Ini sebab awal lagi tentang orang yang tidak amal dengan ilmu. Ini bagian sebab ini akibat yang disebut awal tentang ulama-ulama yang ulama itu maksudnya orang zahirnya orang ada ilmu, orang yang alim. Tapi orang ini menggunakan ilmu tidak berjalannya. Apabila mengharamkan yang halal, mengharamkan haram, atau menjual agama harganya murah, waliyazbillah. Bagaimana? Maka orang ini akan campak neraka. Dia baca juga satu tiga hadis di mana seorang yang alim kemudian menyampaikan ilmu dengan pada umat, mengajar Quran, tapi akhirnya kena neraka. Kenapa? Tidak kena Allah Taala. Seorang yang infak fisabilillah tapi kena riya, maka ni neraka juga. Ada sebuah hadis yang ringkas yang kita hafal, pelajar hafalah teman-teman dulu. La ay ya'khudha ahadukum hablahu fayati bi khuzmin min hatab ala dhahri fayabi'aha faykufa Allah biha wajahu khairul lahu min ayas nas atauhu aw mana'uhu. Ini kisah seorang yang mencari rezeki dan kala mencari kayu api dulu, zaman dulu. Sekarang mungkin buruh kasar, begitulah. Dan dia jualnya, orang terima tak terima, beli tak beli itu, tapi terbaik, khairul lahu, baik begitu, daripada minta-minta pada orang lain. Ini minta-minta apabila kalau mencuri, merompak, mengkhianati, menzalimi hak orang. Ada sebab tanah misalnya. Terlalu banyak dalam berlaku masyarakat kita. Hasil pusaka pun pernah sebut ada anak yatim, banyak perkara sangat. Maka sebab itu elakkan daripada benda haram ni. Elakkan benda haram ni. Kerana apa? Penentuan sama ada orang itu ke jannah Allah, syurga Allah atau an-nar Allah. Karena kita sana ada dua saja, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Satu bahagian, satu golongan masuk ke syurga, masuk. Dan sebenarnya banyak dalam kitab ini disuraikan cukup panjang. Di antara huraian panjang lagi ada bab inilah. Sehingga beberapa muka surat juga panjang. Saya cukup sekali perbincangan saja. Karena kita boleh merujuk kitab-kitab yang banyak. Cuma termasuk aku saya nak tengokkan satu hal lagi. Matul ghani zalim, seorang yang kaya raya dia melambat-lambatkan bayar hutang misalnya, juga termasuk orang yang zalim, benda haram. Cukuplah untuk peringatan, tazkirah diri sendiri dan siapa yang mau mengambil pandang-pandangnya, bahawa jaga diri daripada makan yang haram, minum yang haram, pakaian yang haram, kenderaan yang haram, tempat tinggal yang haram, pergaulan yang haram, penjawatan yang haram dan segala-galanya. Wallahu alam. Aku qauli hadza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
saudara, saudari, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebagaimana kita maklumi, Wadah telah pun melancarkan tabung pengembangan Anjung Rahmat. Tujuan tabung ini adalah untuk membeli tanah di bersebelahan dengan kompleks Anjung Rahmat yang ada sekarang di Sungai Merak, iaitu 1.9 ekar, menghampiri 2 ekar tanah yang sangat strategik di sebelah kompleks yang ada. Dan kita bersyukur kepada Allah SWT kerana diberi ruang untuk mengembangkan pejabat kita. Tanah seluas itu